Tonton dan perempuan, welcome back to my channel Jen. Sekarang aku dah mendriving Civic RS Hybrid. Okay, cerita dia macam ni. Aku tekan lanjak dia, dia sangat laju. Jen, get ready ya. 100. Laju gila. Okay, okay, macam ni, macam ni. Of course, hybrid dia memang dia punya power, dia punya torque semuanya adalah lagi better daripada yang biasa yang petrol punya lah. Korang tahu lah, tak perlu aku cerita lah kan. Actually. Jen lah, if anyone interested to test drive the car, boleh test drive kan? Boleh. Datang saja Eco Auto dekat Pandan Indah, cari Jen nak test drive anytime. Kan Jen? Kan bagus kan? Jadi, aku tak nak cerita drive and feel. Sebab drive and feel is about 90% aku dah drive sikit lah. 90% the same as the RS. But, yang bezanya yang korang bayar lebih tu more about 10% lah. 10% difference, price difference tu. Di mana torque dia buy? Keluar je junction, keluar je lampu merah, tekan. Sangat laju. 300 something torque. Compare tu yang RS turbo punya 240. Beza vibe. Dan lagi. Dia lagi jimat minyak, lagi senyap. Aku rasa dari sini kan, aku, okay, korang tahu lah, aku ni antaranya agak bias kepada Civic lah. My favourite car lah kan. Kepada yang pernah drive RS Turbo, dia punya wind noise datang daripada sesetengah tempat. Aku tak nak cakap, tapi boleh dengar. Tapi yang ini kan, macam kurang, macam lebih senyap. Dan juga dia punya engine pun lebih senyap. I don't know why, maybe aku belum masuk lagi engine petrol. Macam dah masuk. Aku cuma nak enjoy lah. Tuan-tuan perempuan, korang cut dulu. Okay geng, corner. Kita kasih corner sikit. Sedap lah geng. Okay geng, aku ada satu soalan nak tanya Jen tau. Jen, actually kan hybrid engine ni, tak tahulah, mungkin ada banyak orang nak tanya kan. Sebab yelah, hybrid engine ada bateri semua. Actually, the hybrid teknologi kan dah lama dah. Tak tahulah, mungkin korang baru memperkenalkan diri kan. Okay, hi, aku nak bagi tahu korang lah. Dan ada Jen kat sini boleh explain kan. Jen, hybrid engine ni actually kan, dia dengan engine petrol biasa kan, dia perlu ada servicing apa-apa tak? Kena jaga apa-apa ke? Ataupun kena pergi workshop, kena bagi tahu diorang, ini nak servis ini, servis itu, macam tu ada ke? Okay, untuk Civic RS, dia ada dua type. Satu yang turbo, satu yang hybrid yang sekarang kita drive punya lah. So hybrid ni, you biasa drive je, normal service every 10k atau every half year, which come first ballot service central. Kalau turbo, dia normal service every 10k tu. Other than that, dia ada service A dengan service B. Tapi hybrid tak ada. Service A dan service B is for the turbo. Yep. Oh, okay. Tuan-tuan perempuan yang kepada yang tahu-tahulah kan. Sebab turbo part tu dia ada additional extra servicing yang kalau korang drive banyak, kena service additional lah kan. Yes. But only for turbo lah. Tukar oil filter dengan engine oil lah. Okay, that one is service A, service B itulah. That one is for the turbo engine lah. Yang hybrid punya? Hybrid memang tak ada. Oh, hybrid dia, tak ada. Dia service, tapi dia yang ikut normal service lah. Yang engine oil dengan oil filter, dia tak payah sentiasa tukar. Dia ikut balik, everything that you balik, memang tukar lah baru. Tapi turbo tu, you normal service nak buat, service A dengan service B pun nak buat. So in terms of additional, nak apa-apa perlu benda yang nak jaga for the hybrid engine ni, tak ada lah. It's mostly standard lah. Yes. Dan juga bateri. Bateri untuk ini ialah berapa tahun lah? Dia punya warranty? Hybrid battery, dia costing you tak takut. Sebab kalau you every time balik service central buat normal service, dia ada 8 tahun warranty. Limited mileage. For the hybrid battery itulah. I see. Dan juga, I don't know whether you want to ask this question, but I want to ask lah kan. Kalau lah bateri hybrid habis, dia boleh habis ke hybrid bateri ni? I actually wonder. Sebab tak tahulah, aku ni jakun, aku ni tak pernah drive kereta hybrid yang canggih-canggih ni kan. Dia dah lah tak ada yang cocok tu, boleh cocok and auto charge bateri kan. Jadi macam mana dia function actually ya? I don't know how ah. Ini tak payah risau. Sebab Civic punya hybrid car masing kena pump petrol lah. Kalau dia memang tak ada bateri, dia yang guna engine jalan continue, you boleh drive lah. So dia charging, you tak payah plug apa-apa je. Itu tak ada soket semua, tak perlu. Tak ada. Yes, cuma you tekan macam bila jalan city drive, you breaker jalan, itu masa dia yang charging sendiri. Oh, dia sebab nampak dekat screen sini kan, apabila slow speed, akan nampak screen tu akan bertukar kepada dia macam akan masukkan energy kepada bateri tu, macam tu. Jadi apabila korang tekan lebih dan memerlukan lebih power, lepas tu dia pula convert kepada petrol. Tak tahulah hybrid sekali ke apa benda, dia akan
gunakan dia punya bateri tu. Semua ni dia menjalankan sistem lah. Jadi korang tak perlu risau lah. Betul tak Jack? Tak perlu risau lah. Follow your way. Nah, drive macam biasa je. Dan lagi jimat minyak, betul tak? Yes. Lagi jimat minyak sebab apabila low speed, korang tahu lah dalam city drive ni, kalau korang low speed tu, dia menggunakan bateri. Apabila menggunakan bateri, jimatlah petrol. Itulah konsep dia lah. Korang tahu lah hybrid ni semua dah lama dah. Korang tahu lah semua ni. Lagi satu benda, I think you need to take note when you take this Civic Hybrid. Aku panggil dia Civic Hybrid. Nama apa, LMI, Mini semua tu panjang sangat. 2.0 liter engine. 2.0 tu, Rotax berapa Jen? 376 ringgit setengah. Nah, nampak, dengar tu, 370 something ringgit compared to 90 ringgit the regular 1.5 Civic. Itu dah ada perbezaan dari situ lah. Dan juga korang punya insurance pun dah beza lah. Sebab harga pun beza. Berapa harga? 1.6 lebih. 1.6 by. Okay, cerita dia macam ni. Setelah aku dah keliling dah sedikit-sedikit itu, it's the matter of kalau korang nak yang the best Civic that they have, iaitu yang Civic inilah. Jimat minyak, ada power, dan driving comfort tu okay, semuanya okay. But you have to pay for the price, iaitu price inilah. Rotax dengan dia punya insurance pun lebih mahal. So it's like you are paying a premium. Macam aku cakap tadi, iPhone Pro dengan Pro Max gitu, dia punya idea macam tu. Kalau korang rasa korang tak perlu begitu high tech semua engine bagai dimensi big apa tu, dia punya hybrid semua, aku pun pening apa benda semua ni kan, tak nak pening, ambil yang RS Turbo pun okay. But you are not getting the best lah. Tengok, I boleh jual kereta lah. Jen, bila nak hire I boleh. Okay, nanti pergi. Pergi interview lah. Okay geng, aku dah boleh duduk sini, aku tak boleh drive. Bestnya, tapi dah jalan keluar 0 to 40, 50, 60, 70, 80. Okay, tak boleh sebut speed dah laju, tak boleh sebut. Dia punya laju according to Honda official statement lah. Yang ini adalah 7.9, kalau tak silap 7.9, dengan yang Turbo RS adalah 8.5. So it's a little bit slightly lebih laju. Of course, kepada yang tak tahu, dia punya torque dah lebih tinggi, dan hybrid engine of course ada lebih laju. Dan kepada korang yang pernah drive electric car, lagi laju. Electric car memang lagi laju. Ha, yelah, Honda tak ada electric car. Oh, ada yang itu kereta kecil tu, tapi belum lagi lah, belum official lah. So Jen, how's the experience? Aku pula tanya kan, how's the experience? I also first time drive sekarang. So far best lah. Of course lah, beige Honda kot. Dan aku boleh cakap lah, dia punya perasaan kan, kepada korang yang duduk passenger macam aku, korang kena get ready lah. Sebab kereta ni is laju. Anytime tuan dia nak tekan minyak, korang kena get ready lah. Dia memang macam tu lah. 300 plus top, bukan main-main bye. Laju kereta ni, laju. Dan juga apa lagi? Sebagai passenger, macam mana perasaan aku aku duduk di sini dan tak perlu drive kereta? Bukan selalu tak perlu drive kan? Perasaan ni macam mana? Perasaan macam Civic lah. Okay, mana aku nak tipu ke? Perasaan ni memang macam Civic lah. Sebagai passenger is exactly the same. Korang jangan review-review di luar sana, jangan nak tipu, jangan nak cakap ni lebih selesa. It's exactly the same car. Okay, dia punya kerusi semua the same. Beza dia adalah kepada pemandu, dan juga penggunaan minyak, dan juga torque semuanya adalah untuk pemandu. Jadi tuan kepada kereta ini, korang happy lah. Jadi passenger untuk kereta ini, sama saja, duduk selesa itu semualah. Okey agak, tuan-tuan puan-puan, itu sajalah kereta test drive yang sesi-sesi lawak-lawak ni semualah. Aku tak tahu sebenarnya kan, aku tak pandai sangat nak buat test drive ni semua. Sebab itu kalau korang perasan, kereta video-video aku ni tak ada test drive semua. Sebab test drive banyak benda korang kena rasa sendiri. Jangan dengar sangat cakap mulut ni, dan mulut ni semua tipu. Bukan tipu, sorry. Sebab kita tak dapat express apa yang kita rasa di sini, dan korang tak dapat merasa apa pun aku merasa sekarang. Aku cakap laju, korang boleh rasa ke laju? Tak boleh, korang kena rasa sendiri. Betul tak Jen? Yes, saya test drive. Tengok, dah siap promote dah. Kalau kepada tuan-tuan dan puan-puan nak test drive kereta ni, datanglah Eco Auto, carilah Jen. Okay lah, that is all for now. Thanks you guys semua watching. See you guys in the next video. Ciao. Enjoy lah tuan-tuan dan puan-puan. Korang cut dulu. Tai lai mu gong le. Ni chang ni zhi chang wo, wo ye shi. Ha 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 ha. Si si si. It's okay. Don't worry. 我也是有点紧张，我也是很久没有试车。